yang telah memberikan kepada kita nikmat, memberikan kepada kita ruang dan peluang, rezeki demi rezeki untuk kita bersama-sama di dalam majlis ilmu. Dan alhamdulillah kita telah selesai membaca surah Yasin dan kita telah menghadiahkan pahala dari baca surah Yasin tersebut kepada nama-nama arwah yang telah dituliskan di dalam ruangan komen. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menerima amalan kebaikan kita dan menyampaikan pahala tersebut kepada mereka dan menjadi sebab terbesar buat mereka untuk meraih rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala, keredaannya Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi alhamdulillah kita masih lagi di dalam tadabbur ayat yang ketiga daripada surah Al-Fatihah, Ar-Rahman Ar-Rahim, yang mempunyai banyak sangat makna, yang mempunyai banyak sangat-sangat rahsia yang boleh kita kupaskan satu persatu. Tapi alhamdulillah kita akan cuba untuk meringkaskan sehabis mungkin, insya-Allah. Tapi ada beberapa poin yang penting, maka kita akan kedepankan poin-poin tersebut. Baik, semalam kita dah menceritakan tentang Rahman Ar-Rahim ini, iaitu bagaimana rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala itu kadang-kadang hadirnya rahmat Allah, kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala itu kadang-kadang datang dari dalam bentuk pemberian dan juga kadang-kadang datang hadirnya kasih sayang Allah itu dalam bentuk ujian dan juga musibah. Yang mana kita mungkin menyangka itu merupakan ujian dan musibah, akan tetapi itu pada hakikatnya merupakan kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala, ihsan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dia yang kita katakan, dalam setiap kejadian ada yang luar dia nampak kasih sayang, rupa-rupanya pada hakikat itu bukanlah satu kasih sayang. Ada kejadian yang lain luar dia bukan kasih sayang, tetapi dalamnya merupakan hakikatnya adalah kasih sayang. Kita dah bagi dah contoh yang banyak pada pertemuan yang lepas, bagaimana seorang ayah apabila berhadapan dengan anaknya, apabila dia mendidik, dia menegur, luaran yang nampak seperti seperti satu kongkongan ataupun membataskan perilaku anaknya tersebut, luarannya nampak seperti ayahnya tidak sayang kepada anak itu. Tetapi pada hakikatnya, dengan kesayangan yang begitu penuhlah yang ada dalam hati ayahnya yang menyebabkan dia menegur kesalahan anak dia. Subhanallah. Jadi luaran nampak seperti satu kongkongan, satu keterbatasan, tetapi pada hakikatnya itu merupakan kasih sayang yang sebenar-benarnya. Juga tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, perlu kita faham rahmat yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kasih sayang yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini begitu banyak sekali dan begitu dekat dengan kehidupan kita. Bahkan nak katakan begitu dekatnya kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala dan juga begitu dekatnya rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kita tenggelam di dalam rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kadang-kadang kita tak nampak pun itu merupakan satu rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kita bagi contoh. Kan? Kalau kita tanya, bagi tahu bahawasanya rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala ini luar biasa, yang mana ia sampai dekat dengan kita dan kita ni tenggelam di dalamnya sehingga kita tak perasan tentang rahmat tersebut. Okey, contoh kalau kita katakan kita masuk dalam satu bilik. Masuk dalam satu bilik, kemudian kita akan tanyakan kepada kawan kita, kan? Okey, cuba sebutkan perkara yang kau boleh nampak dalam bilik ini. Perkara apa yang kau boleh nampak di dalam bilik ini? Perkara apa yang kau boleh nampak di dalam bilik ini? Kemudian kawan kita akan cakap lah, oh saya nampak almari, saya nampak ada katil, ada tilap, ada selimut. Maka dia sebutkan setiap benda yang dia nampak daripada di dalam bilik tersebut, dalam ruangan tersebut. Okey. Okay, jadi dah sebut semua dah. Okay, dia cakap dah. Saya dah sebut semua dah benda yang ada dalam ruangan ini. Okey. Kemudian kita tutup lampu. Kita tutup lampu, kemudian kita tanya kat dia. Okey, sekarang ni sebutkan apa yang kau nampak dalam ruangan ini. Apa yang kau nampak sahaja. Dia kata tak nampak apa-apa. Oh, kenapa tak nampak apa-apa? Sebab tak ada cahaya. Baik. Tadi, masa kita tanya apa yang dia nampak daripada ruangan ini, dia tak sebut pun tentang cahaya. Dia hanya sebut ada katil, ada tilam, ada bantal,
ada kapet, ada meja, ada komputer, ada rak buku, ada almari baju, tu saja dia sebut. Tetapi cahaya tu dia tak sebut. Padahal cahaya itulah yang merupakan asbab terbesar dia boleh melihat kepada perkara-perkara yang disebutkan tadi. Nak katakan begitu dekatnya cahaya itu dengan kita sehingga kita tenggelam dalam cahaya, sehingga kita tidak merasakan kewujudan cahaya tersebut, melainkan setelah cahaya itu dipadamkan. Kita tutup lampu, boom, tak ada cahaya. Terus kita nampak, oh, aku tak nampak apa-apa dah. Rupa-rupanya tadi ada cahaya. Begitu jugalah dengan rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita begitu. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat, kita kena faham kasih sayangnya Allah, rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala begitu dekat dengan kita sehingga kita tak perasan itu merupakan kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah tak kalau kita pakai spek contohnya, kan? Pakai spek kemudian kita dah ralit, kan, kita dah sibuk buat kerja. Lepas tu kita naikkan spek kita ke atas, kemudian kita kata, mana spek? Mana spek aku? Siapa nampak spek aku? Cari sana, cari sini, tercicir lah kat mana lah, kat dapur, kat bilik, semua tak ada spek. Lepas tu bila tengok cermin, la haula wa la quwwata illa billah. Rupa-rupanya spek tu ada dekat atas ni. Kan, kalau dijatuhkan saja sudah ada nampak spek tersebut. Di sini kita boleh tahu bahawa ada beberapa perkara kalau begitu dekat dengan kita, maka kita tak nampak kewujudan perkara tersebut. Melainkan setelah perkara itu hilang. Perkara itu hilang, baru kita akan sedar kehilangan perkara tersebut. Contohnya macam rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ihsan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya begini. Sekarang ini kita mampu untuk bernafas. Satu hari nanti kalau kita ditimpa musibah ataupun ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala, susah untuk bernafas, baru kita rasa, ya Allah, nikmatnya lah dulu aku boleh bernafas. Sekarang ini kita boleh berjalan dengan sihat, alhamdulillah. Nanti waktu kita dah tak boleh berjalan dengan sihat, Allah dah timpakan kita dengan ujian dan musibah, maka kita akan kata, ya Allah, nikmatnya lah berjalan. Sedangkan waktu kita dapat nikmat untuk berjalan tu, kita tak pernah bersyukur pun. Tak pernah rasa pun bahawa berjalan itu merupakan satu nikmat yang besar. Tak pernah rasa pun. Sebab ia dah terbiasa dengan kita, terlampau dekat dengan kita, dah terbiasa dengan kita sampai kita tak merasakan kewujudan nikmat tersebut. Tapi bila Allah tarik, baru kita tersedar. Kerana itu kita katakan, tiada siapa yang akan mensyukuri nikmat kekayaan melainkan orang miskin. Kita kata la ya'rifu haqiqatan ni'mah illa ba'da zawaliha. Maka tiada siapa yang dapat untuk mengetahui tentang hakikat sesuatu nikmat tersebut melainkan selepas kehilangan nikmat tersebut. Dahlah nikmat itu datang kepada kita, kita dah terbiasa dengan nikmat tersebut dan kita dah dekat dengan nikmat tersebut sehingga kita tak nampak kewujudan dia. Bila kita tak nampak kewujudan dia, maka kita anggap itu adalah perkara biasa. Tapi bila satu hari Allah tarik nikmat tersebut, baru kita akan tersedar. Fala ya'rifu haqiqatan ni'mah illa ba'da zawaliha. Maka kita tidak akan tahu hakikat nikmat tersebut melainkan setelah hilangnya nikmat itu. Hilang nikmat, baru kita akan bersyukur. Baru kita akan sedar nikmat tersebut. Jadi nikmat kekayaan, yang akan nampak nikmat kekayaan itu adalah orang miskin, kerana orang miskin tiada kekayaan bagi mereka. Jadi mereka kata, ya Allah, bestnya orang jadi orang kaya begini. Orang kaya dia takkan rasa nikmat tersebut sebab dia dah biasa dengan nikmat tersebut. Tapi orang miskin yang tiada kekayaan, dia akan merasakan, ya Allah, bestnya kalau aku jadi kaya macam ni, kalau macam ni, macam ni. Orang kaya tak ada. Dia takkan ada lintasan hati tersebut. Subhanallah. Jadi ini yang dikatakan dengan nikmat yang paling dekat, itulah yang menyebabkan kita kadang-kadang terlupa akan kewujudannya. Dan itu dalam hadis ni Rasulullah mengatakan afatun ni'mah al-ulfah, iaitu keburukan, orang kata negatif, sudut negatif nikmat yang diberikan oleh Allah ini adalah kalau kita dah terbiasa dengan nikmat tersebut. Bila kita dah terbiasa dengan nikmat tersebut,
maka kita dah tak nampak itu merupakan nikmat yang besar. Bahkan kita rasa itu adalah nikmat yang biasa, yang semua orang boleh dapat, yang aku pun boleh dapat. Biasa, setiap hari aku dapat. Bernafas, setiap hari aku bernafas. Makan, setiap hari aku makan. Berjalan, setiap hari aku berjalan. Tak nampak pun itu sebagai satu nikmat yang besar. Tapi bila dah hilang nikmat tersebut, baru kita tahu, ya Allah, kan, uh, apa bestnya kalau dulu aku boleh jalan dengan sihat, sekarang ni kalau tak ada nikmat berjalan, ya Allah. Baru sekarang ni dia bersyukur, baru dia tahu hakikat nikmat tersebut, nikmat berjalan, nikmat makan, nikmat bernafas, baru dia boleh rasa selepas kehilangan nikmat tersebut. Masya Allah, tabarakallah. Macam nikmat kita hadir majlis ilmu sekarang ni. Mungkin kita rasa biasa je. Biasa je hadir majlis ilmu. Kan? Kita buka, oh okey dah. Ada live pukul 7.30. Oh ada live pukul 8 contohnya. Oh ada live pukul sekian-sekian-sekian. Kita rasa itu adalah benda biasa. Sedangkan itu merupakan nikmat yang luar biasa. Kerana mungkin satu hari nanti bila kita buka handphone kita, tak ada dah live. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala tak dorong kita untuk menghadiri majlis ilmu. Kan? Baru waktu tu kita akan merasa menyesal. Jadi selagi mana kita dah dapat nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka syukurlah dengan nikmat ini. Hargailah pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hargailah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini. Macam nak menghargai, kita dah bahaskan dah, kita huraikan dah macam mana kita nak bersyukur dengan nikmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah huraikan dah pada pertemuan-pertemuan yang telah lepas. Jadi begini konsep dia, tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang benda yang paling dekat dengan kita, benda itulah yang kita tak rasa pun kewujudan perkara tersebut, melainkan setelah hilang perkara tersebut. Hilang sahaja perkara tersebut, baru kita akan rasa kehilangan perkara tersebut, barulah kita rasa menyesal kenapa aku tak pernah menghargai perkara tersebut. Subhanallah. Jadi rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kepada kita ini begitu banyak sehingga kita ni tak nampak itu merupakan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila Allah tarik saja perkara tersebut, baru kita nampak, ya Allah, kalau dulu macam ni, maka itu merupakan kasih sayang daripada Engkau, ya Allah. Baru kita rasa bersyukur, menyesal kenapa kita tidak hargai nikmat tersebut. Jadi waktu sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan, setiap nikmat yang diberikan oleh Allah, maka hargai nikmat itu. Hargai rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sedikit ataupun banyak, hargai sahajalah pemberian tersebut. Syukur dengan nikmat itu. Bersyukur dengan pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana itu merupakan tanda kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita bersyukur, maka dengan nikmat itu akan membawa kita kepada syurga-Nya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah bagi kita duit, maka kita gunakan duit itu dengan perkara-perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka asbab duit yang diberikan oleh Allah itu menyebabkan kita ini masuk ke dalam syurga-Nya Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita mensyukuri nikmat tersebut. Tapi kalau Allah bagi duit, kemudian kita gunakan duit itu untuk perkara-perkara yang haram, perkara yang lalai, maka itu adalah pemberiannya Allah, tapi kita kufur nikmat kerana kita tidak menggunakan duit itu kepada jalan yang sebenarnya. Bahkan kita gunakan duit itu untuk perkara-perkara yang tidak diredai oleh Allah. Maka ini dah keluar dah daripada landasan tersebut. Kita dah kufur nikmat. Maka ini tidak dinamakan dengan nikmat, ini dinamakan dengan niqmah. Yang mana pemberian yang diberikan oleh Allah, duit tadi itu yang kita gunakan untuk perkara-perkara yang haram, ia merupakan asbab untuk kita dihumban ke dalam api neraka, waliyadzubillah. Waliyadzubillah. Jadi setiap nikmat yang diberikan oleh Allah, maka gunakanlah kepada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan yang disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita kena pegang, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu apabila kita menggunakan nikmat dan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada jalannya sendiri. Subhanallah. Ajib kan? Kadang-kadang benda yang paling dekat yang kita tak perasan. Dan itu memang sentiasa terjadi. Sama ada perkara duniawi ataupun perkara ukhrawi, selalu sangat terjadi. Kalau kita tengah masak-masak, pegang senduk, cari mana senduk? Rupanya senduk kat tangan kita sendiri. Subhanallah. Benda memang begitulah konsepnya. Kadang-kadang terlampau dekat sampai kita tak perasan perkara tersebut. Jadi kita mohon daripada Allah, ya Allah, Engkau berikanlah kepada kami kesedaran akan nikmat-nikmat yang Engkau berikan ini, ya Allah.
agar kami mampu untuk menunaikan hak daripada setiap nikmat yang kau berikan, agar kami mampu untuk mensyukuri setiap nikmat yang kau berikan kepada kami, ya Allah. Maka berikanlah kami izin, berikanlah kami taufik untuk kami bersyukur kepadamu, ya Allah. Maka sedarkanlah kami, bangunkanlah kami, jagakanlah kami terhadap nikmat-nikmat yang telah kau berikan ini, ya Allah. Kita doa begitu, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan susah kadang-kadang kita nak dapat tahu tentang nikmat tersebut. Kadang-kadang kita lupa kerana nikmat biasa saja, bernafas, nikmat biasa saja. Tapi kita minta perbantuan, minta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, minta pertolongan daripada Allah agar Allah bantu kita, tolong kita untuk kita sedar bahawa itu merupakan nikmat yang luar biasa, dan Allah bantu dan tolong kita untuk kita mensyukuri nikmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya salam. Masya-Allah. Baik. Allah, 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 Allah. Semalam kita juga dah huraikan kan tentang yang luarannya nampak seperti kasih sayang, dalamannya tidak. Kemudian kita datangkan kisah Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Khidir alaihissalam, bagaimana mereka ini berjalan di dalam satu tempat dan ada peristiwa-peristiwa yang terjadi yang pada luarannya nampak seperti satu kekerasan, satu ketidakadilan, satu kemaksiatan. Nampak Nabi Musa alaihissalam, nampak Nabi Khidir bunuh orang. Kan, bukan dengan hak bunuh orang, tiba-tiba bunuh orang. Kalau kita pun terkejut, kan, kenapa tiba-tiba bunuh orang tanpa sebab, kita tak kenal dia, dia tak kenal kita, dia tak buat salah pun dekat kita, tiba-tiba kita bunuh dia. Rupa-rupanya Nabi Khidir alaihissalam mengatakan, kerana budak ini nanti pada waktu besar dia akan derhaka kepada mak ayah dia, lebih baik aku bunuh dia sekarang. Masya Allah. Kan? Ini orang kata ilmu haqiqah, ilmu hakikat. Juga kapal yang mereka naiki, tiba-tiba saja Nabi Khidir alaihissalam pecahkan, rosakkan kapal tersebut. Nabi Musa terkejut, kenapa ni? Kenapa kau rosakkan kapal orang? Ini bukan kapal kita, kapal orang. Kenapa kau rosakkan? Kemudian dia katakan, kau kena dengar ya wahai Musa alaihissalam, depan itu ada perompak-perompak yang mana mereka akan rompak, mencuri, mengambil, merampas kapal-kapal yang elok. Jadi kalau kita rosakkan sedikit kapal ini, ada kecacatan sedikit, maka mereka tidak akan ambil. Masya Allah. Oh, macam tu rupanya. Kan kata Sayyidina Musa. Luaran nampak seperti satu kekerasan, tetapi dalaman itu merupakan satu kelembutan dan juga rahmat. Masya Allah. Baik. Faedah yang kita boleh dapat juga daripada Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman iaitu satu nama yang khas, khusus hanya untuk Allah sahaja. Hanya Allah sahaja yang kita kata Ar-Rahman. Tetapi Ar-Rahim yantaliqu alaihi wa ala ghairi. Tapi untuk Ar-Rahim boleh digunakan untuk Allah dan juga selain daripada Allah, seperti makhluk. Maksudnya macam kalau kita kata dalam bahasa Arab contohnya, Muhammad seorang yang penyayang, maka kita kata Muhammadun Rahimun. Tapi tak boleh kita kata Muhammadun Rahmanun. Tak boleh. Rahman hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Rahim boleh untuk Allah dan juga selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nak kata contohnya macam guru saya, kan, guru saya seorang yang penyayang, seorang yang pengasih, ada kasih sayang, maka kita kata Ustadi Rahimun. Ataupun kalau perempuan, Ustadzati Rahimatun. Maka Ar-Rahim itu boleh digunakan untuk Allah Subhanahu Wa Taala dan juga untuk yang selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun Ar-Rahman itu hanya digunakan untuk Allah sahaja. Masya Allah, tabarakallah. Baik. Jadi kita boleh tahu bahawa Ar-Rahman itu lebih agung maknanya daripada Ar-Rahim. Kan, daripada satu sudut kerana Ar-Rahman hanya untuk Allah, Ar-Rahim untuk Allah dan juga selain daripada Allah. Jadi Ar-Rahman itu adalah yang agung. Kan. Jadi kenapa susunan dia kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memulakan Ar-Rahman kemudian Ar-Rahim? Kenapa bukan Ar-Rahim? Kenapa bukan Ar-Rahim kemudian Ar-Rahman? Boleh faham? Kan kita katakan tadi Ar-Rahman bererti hanya untuk Allah sahaja, nama untuk Allah sahaja. Adapun Ar-Rahim boleh untuk Allah dan juga selain daripada Allah.
Maka daripada sudut ini Ar-Rahman lebih mulia, lebih tinggi lagi. Kerana ini hanyalah khusus untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Ar-Rahim di bawah Ar-Rahman. Kerana apa? Kerana ianya boleh untuk Allah dan juga boleh untuk selain daripada Allah. Jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memulakan dengan Ar-Rahman, kemudian Ar-Rahim? Kenapa tidak memulakan dengan Ar-Rahim baru Ar-Rahman? Ya, kita mulakan dengan yang level rendah, kemudian baru level tinggi. Kenapa dimulakan dengan level yang tinggi Ar-Rahman, kemudian dengan level rendah Ar-Rahim? Hmm. Maka dikatakan kerana kan untuk Ar-Rahman, maka untuk yang Ar-Rahman yang namanya khusus untuk Allah Subhanahu Wa Taala, ianya tidak diminta daripadanya perkara-perkara yang kecil. Ada ke orang pergi jumpa raja, cakap raja, saya nak garam, satu cupak garam sahaja. Garam secukup rasa sahaja saya nak. Tak ada. Kalau jumpa raja, Masya Allah kita minta untuk projek sekian, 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 bantuan sekian, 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 sekian. Kita jumpa mana-mana saja. Tak ada kita minta benda-benda yang sedikit. Tak ada. Kita mesti minta benda-benda yang besar, benda-benda yang tidak sedikit. Tapi kalau yang sedikit ini, kita tidak akan minta daripada raja dan sebagainya. Walillahil mathalul a'la. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk Ar-Rahman, kita tidak minta perkara-perkara yang kecil. Tapi daripada Ar-Rahim, maka kita minta perkara-perkara yang kecil. Masya Allah. Kerana diriwayatkan juga daripada hadis. Seakan-akan apabila apabila Allah hanya sebutkan Ar-Rahman, yang mana itu merupakan nama bagi Allah sahaja, jadi kita akan rasa takut dan malu untuk minta benda-benda yang kecil, sedangkan kita boleh untuk minta benda-benda kecil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu Allah tambahkan Ar-Rahman Ar-Rahim. Masya Allah. Kerana kalau hanya iqtasar, hanya Ar-Rahman sahaja, maka kita akan takut untuk minta, ya Allah, aku contoh kadang-kadang hajat kita kan, ya Allah, aku nak hari ni nak makan nasi, lauk ayam contohnya, benda-benda remeh. Jadi kalau hanya Ar-Rahman, maka kita akan rasa gerun, takut nak minta. Jadi Allah gandingkan Ar-Rahman juga Ar-Rahim. Jadi kalau kita minta benda-benda yang remeh tersebut, perginya kepada Ar-Rahim, yang mana itu juga merupakan nama bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Kerana itu uh, dalam satu hadis qudsi, Allah Subhanahu Wa Taala berkata kepada Nabi Musa alaihissalam, ya Musa salni an milhi gidrika wa ala fi syatika. Wahai Musa, mintalah daripada aku. Kata Allah kepada Nabi Musa alaihissalam, wahai Musa, mintalah daripada aku garam yang kau perlukan untuk kuali yang kau ada, periuk yang kau ada. Dan mintalah daripada aku makanan kambing engkau. Boleh, kau minta saja daripada aku. Kata Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kadang-kadang bila kita tahu, oh Ar-Rahman ini merupakan nama untuk Allah Subhanahu Wa Taala sahaja, jadi kita takut nak minta benda-benda yang remeh. Kerana kita tahu benda-benda yang remeh minta daripada benda-benda yang kecil, maka minta daripada yang lebih rendah sedikit. Kalau benda-benda yang hajat yang besar, ya Allah, selamatkanlah aku daripada api neraka, itu kita minta daripada Ar-Rahman. Begitu. Jadi Allah gandingkan namanya Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim dengan harapan iaitu agar kita juga tidak takut untuk meminta benda-benda yang kecil daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kalau kita kata Ar-Rahman, oh kita takut kerana Ar-Rahman ini merupakan nama yang besar untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ar-Rahim nama untuk Allah dan juga untuk yang selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Sehingga kan sampai tahap itu Allah berkata kepada Nabi Musa, ya Musa salni an milhi qidrik wa ala fi syatik. Wahai Musa, mintalah daripada aku apa sahaja. Walaupun kau nak minta kepada aku garam untuk periuk engkau pun boleh. Ataupun kau nak minta daripada aku makanan kambing kau pun boleh. Minta saja daripada aku. Sekarang ini ada dalam nama Ar-Rahim. Masya Allah.
Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyifatkan dirinya juga sebagai Rahman dan juga Rahim, kan? Rahman dan juga Rahim. Kemudian dalam ayat Al-Quran Allah berfirman wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rahmat kepada Sayyidatina Maryam alaihi salam, yang mana dengan rahmat tersebut maka menyelamatkan Sayyidatuna Maryam itu daripada daripada caci maki, makian orang-orang kufar, orang kafir, orang jahat pada waktu tersebut, yang mengatakan oh ni apa, anak zina lah dan sebagainya. Maka daripada rahmat tersebut Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan Sayyidatuna Maryam daripada kejian-kejian tersebut. Kan Allah berfirman wa rahmatan minna. Okey. Kemudian kita setiap hari baca, kan? Setiap hari kita baca dan setiap hari kita menyifatkan Allah dengan Ar-Rahman Ar-Rahim dalam satu hari, dalam solat fardu sahaja, maka kita telah menyifatkan Allah sebanyak 34 kali dengan Ar-Rahman Ar-Rahim. Kerana sekali kita baca Al-Fatihah, maka kita baca Ar-Rahman Ar-Rahim itu 2 kali. Yang pertama Bismillahirrahmanirrahim, kemudian Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi 2 kali. 1 rakaat 2 kali. Okay, 4 rakaat dah 8 kali. 2 rakaat solat subuh dah 4 kali. 3 rakaat solat maghrib 6 kali. Jadi kalau kita gabungkan tadi 4 solat zuhur, solat asar, solat isyak, 4 kan? 4 kita ada 8 kali 3 16, 8 kali 3 24. Kemudian campur lagi dengan 3 solat maghrib 6, maka jadi 30. Campur pula dengan 2 solat subuh, 2 rakaat solat subuh, yang mana setiap satu rakaat 2 kali kita sebutkan sifat Allah ini Ar-Rahman Ar-Rahim, maka 4. Jadi total semua adalah 34. Masya-Allah, tabarakallah. 34 kali kita menyifatkan Allah dengan Ar-Rahman Ar-Rahim, maka bagaimanakah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ganjaran yang luar biasa. Kalau untuk Sayyidatuna Maryam Allah berikan satu rahmat saja daripada Allah, maka untuk kita bagaimana? Kita setiap kali salat Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, masya-Allah. Setiap kali salat 2 kali, 2 kali. Setiap satu rakaat 2 kali. Kita sifatkan Allah dengan Ar-Rahman Ar-Rahim, masya-Allah. Kalaulah Sayyidatuna Maryam diselamatkan daripada kejian itu dengan satu rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka apabila kita senantiasa kalau kita ni senantiasa menyifatkan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, maka bagaimanakah Allah Subhanahu Wa Taala membalas kita dengan ganjaran-ganjaran yang luar biasa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada makna Ar-Rahman Ar-Rahim juga, kan? Maka makna daripada Rahman iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan apa yang tidak mampu diciptakan oleh manusia, maka itu adalah Rahman. Rahman iaitu menciptakan sesuatu yang tidak mampu diciptakan oleh manusia. Dan juga Rahim iaitu Allah Subhanahu Wa Taala melakukan sesuatu perkara yang tidak mampu dilakukan oleh manusia perkara tersebut. Masya Allah. Untuk Ar-Rahman iaitu menciptakan sesuatu yang tidak boleh dicipta oleh manusia. Rahim melakukan sesuatu yang tidak boleh dilakukan oleh manusia yang lain. Ini makna daripada Ar-Rahman Ar-Rahim, makna yang lain. Okay. Kemudian kita lihat dalam ayat Al-Quranul Karim Allah berfirman wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Itu Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Itu Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan kalian, menjadikan kalian ini ada mata, ada mulut, ada hidung, fa ahsana suwarakum. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyusun perkara tersebut dengan sebaik-baiknya. Masya-Allah. Jadi Allah kata apa? Ana Rahman, aku adalah Rahman. Apakah maksud Rahman? Menciptakan perkara yang tidak boleh diciptakan oleh manusia. Jadi apa kata Allah? Ana Rahmanun li'annaka tusallimu ilayya nutfatan madiratan fa usallimuha ilayka suratan hasanatan. Masya-Allah. Aku adalah Ar-Rahman, kata Allah. Kerana engkau apabila melakukan hubungan dengan isteri engkau, maka engkau memberikan ataupun di situ ada cairan daripada air mani engkau. Engkau hanya menyerahkan air mani engkau sahaja.
Dan kata Allah, akulah yang menciptakan manusia daripada air mani tersebut. Subhanallah. Jadi ini daripada makna Ar-Rahman tersebut, iaitu menciptakan perkara yang tidak mampu diciptakan oleh manusia. Bayangkan daripada air mani tersebut terlahirnya seorang manusia yang ada mata, ada hidung, ada mulut, ada telinga, ada muka, ada tangan, ada kaki, ada badan. Subhanallah. Ada hati, ada jantung, ada emosi. Subhanallah. Jadi kata Allah, engkau hanya buatkan perkara tersebut, maka akulah yang menciptakan manusia, menggambarkan manusia, menyusun manusia tersebut. Fa'ahsana suwarakum. Daripada ayat Al-Quran, wasawwarakum fa'ahsana suwarakum. Subhanallah. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala juga, wa ana rahimun. Dan aku adalah rahim. Apa maksud rahim tadi? Iaitu yang melakukan perkara yang tidak boleh dilakukan oleh manusia. Okey, apakah perbuatan tersebut? Wa ana rahimun li'annaka tusallimu ilayya ta'atan naqisatan fa usallimu ilayka jannatan khalisatan. Masya-Allah. Aku ini rahim. Aku ini boleh melakukan perkara yang kau tak boleh lakukan, wahai manusia. Kenapa? Kerana engkau hanya beribadah dengan ibadah yang sedikit, tetapi aku memberikan kepada kau syurga yang luar biasa. Amalan yang kau lakukan ini tidak setimpal pun dengan apa ganjaran yang aku janjikan untuk engkau ini. Engkau kata kau beribadah contohnya 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun kau beribadah. Masya Allah, tabarakallah. Maka itu tetap tidak boleh menandingi hadiah ganjaran daripada Allah, iaitu syurganya Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak mana amalan yang kita lakukan, tetap kita akan nampak, ya Allah, kenapa aku boleh masuk syurga ni? Amalan aku sikit. Ini syurga luar biasa. Subhanallah. Kan? Orang yang paling banyak amalan berkata begini. Aku masuk syurga. Ya Allah, aku sungguh malu. Kan? Ganjaran yang kau janjikan kepada aku, yang kau berikan kepada aku ini, melebihi amalan yang aku lakukan. Subhanallah. Jadi kata Allah apa? Ana rahimun. Aku adalah Tuhan Rahim. Yang Rahim. Apakah maksud Rahim? Itu yang boleh melakukan perkara yang tidak boleh dilakukan oleh manusia. Itu akulah Rahim. Engkau lakukan amalan yang sedikit, tapi aku berikan kepada kau ganjaran yang luar biasa. Masya Allah. Manusia, kalau kita sesama manusia, kan? Kalau dia tak tolong kita, maka kita tak tolong dia. Kalau dia tolong kita pun, maka kita akan balas bantuan tersebut dengan kadar pertolongan dia. Betul ke tidak? Betul. Ini manusia. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, Masya Allah, tabarakallah, Rahman Rahim. Masya Allah. Ini makna daripada Rahman Rahim. Subhanallah. Kita boleh baca dan mendalami tentang satu persatu nama-namanya Allah Subhanahu Wa Taala, sifat-sifatnya Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita lihat ini merupakan satu keajaiban yang luar biasa. Masya Allah. Di dalam hadis yang lain, kan, ada seorang lelaki anak muda yang mana dia ini nak meninggal tetapi susah lisan. Ini pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan anna fatan qarubat wafatuhu wa tuqila lisanu. Ada seorang pemuda pada zaman Rasulullah dah di dalam keadaan sakaratul maut, nak meninggal dunia dah. Tapi lisan dia ni berat untuk mengucapkan dua kalimah syahadah. Apabila ditalqinkan, susah nak mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Susah sangat nak ucapkan kalimat tersebut. Maka para sahabat pun datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ceritakan kepada Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dengar, Rasulullah bangun dan Rasulullah pun pergi kepada pemuda tersebut yang dalam keadaan sakaratul maut. Kemudian Rasul pergi dan talkinkan pemuda tersebut la ilaha illallah. Tapi waktu tersebut pemuda itu bergerak-gerak, tetapi lisannya itu tidak menyebutkan la ilaha illallah. Kemudian kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ama kana yusalli?" Dia tidak solat ke? Solat. Kemudian Rasul kata, "Ama kana yasum?" Dia tidak berpuasa. Kata para sahabat, tak, dia berpuasa pada bulan Ramadan. "Ama kana yuzaki?" Adakah dia tidak keluarkan zakat? Kata para sahabat, tak, dia keluarkan zakat ya Rasulullah. Semua dia buat. Kemudian kata Rasulullah, "Hal aqqa walidai?" Adakah dia derhaka kepada kedua ibu bapa dia? Kemudian kata para sahabat, "Bala." Benar dia Rasulullah. Oh, rupa-rupanya punca daripada dia tidak boleh menyebut kalimah la ilaha illallah pada sakaratul maut adalah kerana derhakanya dia kepada kedua ibu bapa.
Orang ini solat, kan, on time, solat tak pernah tinggal, puasa tak pernah tinggal, zakat tak pernah tinggal, tetapi disebabkan dia derhaka kepada mak ayah dia, maka balasan daripada Allah susah untuk dia mengucapkan dua kalimah syahadah. Rasulullah dah datang dah kepada dia, talqin dah la ilaha illallah, tetap dia tidak boleh menyebutkan kalimah la ilaha illallah. Kenapa? Kerana dia menderhakai kedua ibu bapanya. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mendengar jawapan tersebut, kata Rasulullah, hatu bi umhi, datangkan emak dia. Mana mak dia? Panggil mak dia datang sini. Kemudian mak dia pun datang dalam keadaan yang tua, seorang yang tua, wanita tua. Ada juga kecacatan yang ada pada maknya itu sendiri. Kemudian kata Rasulullah, wahai emak fulan, adakah engkau akan ampunkan dosa anak engkau ni? Adakah engkau akan maafkan dosa anak engkau yang derhaka kepada engkau? Kemudian kata emak tersebut, la a'fu li'annahu latamani fafaqa'a aini. Aku takkan ampunkan dosa dia, aku takkan maafkan dia. Dia ini derhaka kerana dia pernah tampar aku sehingga aku buta. Mak ni datang dalam keadaan mak dia buta. Kemudian mak dia kata, aku takkan maafkan anak aku ini. Dia ni sungguh derhaka. Dia pernah tampar aku dan buta ini disebabkan dia, kerana dia yang tampar aku. Kata mak si fulan tersebut, pemuda tersebut. Oh, jadi apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hatu bil hatab wan nar. Kata Rasulullah, datangkan kayu-kayu api dan juga api. Kita sekarang ni kumpulkan kayu-kayu api dan kita nak bakar kayu api tersebut. Kemudian mak dia, iaitu mak pemuda tersebut berkata, ya Rasulullah, kau nak buat apa ni? Kenapa kau nak kayu api? Kau nak buat apa dengan kayu api tersebut? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uhriquhu bin nar baina yadayki jazaan lima amila bik. Kata Rasulullah, aku akan bakar dia depan engkau untuk membalas segala kederhakaan dia terhadap engkau. Kan kau tak nak maafkan dia? Tak apa, sekarang ni aku akan bakar dia hidup-hidup sekarang ni, bakar di depan engkau supaya ini merupakan balasan bagi dia kerana dia derhaka kepada engkau. Kemudian apa kata mak dia? Mak dia kata apa? Afautu. Ya Allah. Mak dia kata, "Khalas, cukup ya Rasulullah, aku maafkan dia. Ya Rasulullah, aku dah maafkan dia dah ya Rasulullah. Cukup. Tak payah kau bakar dia." Masya Allah, kasih sayang seorang ibu. Kan, kasih sayang seorang ibu ni tiada tandingannya. Masya Allah. Kasih sayang seorang ibu ni tiada tandingannya. Kerana itu dijadikan perumpamaan. Perumpamaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Kata Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala itu lebih sayang kepada hamba-Nya daripada seorang mak sayang kepada anak dia. Oh, kenapa pilih contoh mak sayang kepada anak? Kenapa tak pilih contoh kawan sayang kawan, guru sayang anak murid contohnya? Kenapa pilih mak dan anak? Kerana memang kasih sayang mak kepada anak itu adalah kasih sayang luar biasa. Tiada tandingannya. Sehingga dijadikan perumpamaan dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga di sini. Mula-mulanya mak dia tak nak maafkan kerana anak dia dah buatkan dia buta, tampar, kemudian jadikan dia buta. Kemudian Rasul katakan, "Oh, tak apa, kalau macam tu aku bakar dia hidup-hidup." Kata dia, "Dah, khalas ya Rasulullah, cukup ya Rasulullah. Afautu. Aku dah maafkan dia." Masya Allah. Kemudian dia kata apa? Alinari hamaltu tis'ata asyhur. Adakah aku ini mengandungkan dia 9 bulan hanya untuk dia dibakar? Masya Allah. Dia boleh defend anak dia. Boleh backup lagi anak dia. Adakah aku ini mengandungkan dia selama 9 bulan hanya untuk dia dibakar hidup-hidup di hadapan aku? Alinari arda'atuhu sanatin. Adakah aku menyusukan anak aku selama 2 tahun hanya untuk dibakar di depan aku? Fa'aina rahmatul fa'inda dhalika talaqa lisanu. Kemudian pada waktu tersebut, dia mengatakan, fa'aina rahmatul maka di manakah rahmat, kasih sayang seorang ibu? Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah. Ya. Kan? Fa'aina rahmatul betul. Doa mak adalah doa yang akan sampai terus kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa hijab. Terus dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini doa seorang mak. Ya Rabb. Kemudian apabila mak dia dah maafkan dosa anak tersebut, maka anak itu boleh mengucapkan 2 kalimah syahadah. La ilaha illallah. Masya Allah. Dan apabila dia mengucapkan la ilaha illallah, terus ada meninggal dunia. Subhanallah. Pada permulaannya, mak dia tidak maafkan, tetapi kerana kasih sayang yang ada pada mak pemuda tersebut, menyebabkan dia memaafkan dosa anaknya itu sendiri. Maka ini adalah rahmat, kasih sayang yang ada pada manusia. Kan? Yang ada pada manusia.
Yang mana mula-mula rahmat itu tidak ternampak pada mak itu kerana anak itu dah melukai dia, mencederakan mak dia itu sendiri. Tetapi apabila kita kata nak bakar, barulah dia maafkan. Jadi bagaimana dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana dengan rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ini tidak terkesan langsung dengan ibadah kita ataupun maksiat kita. Allah Subhanahu Wa Taala tak terkesan langsung dengan maksiat yang kita lakukan. Kalau satu dunia ini tidak solat sama sekali, tiada siapa yang beriman kepada Allah, maka itu tidak akan merubah Allah Subhanahu Wa Taala satu pun. Tiada apa-apa perkara yang memberi kesan kepada Allah. Ibadah kita tidak akan menambah kemuliaan Allah. Apa kita punya maksiat, perkara-perkara buruk yang kita lakukan itu juga tidak menambah kehinaan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak terkesan dengan apa-apa amalan kita, baik ataupun buruk. Jadi kalau ibu tadi yang mana dia terkesan dengan amalan buruk anak dia yang tampar dia sampai dia buta, kan? Tapi dengan sifat rahmat maka dia boleh ampunkan dosa anak dia, maafkan anak dia. Bagaimana dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak terkesan dengan kemaksiatan yang kita lakukan, sekiranya kita ingin menjaga kalimah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi bagaimanakah rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala terhadap kita? Pasti akan diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang-orang yang menjaga kalimah syahadah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. InsyaAllah. Ini adalah salah satu renungan yang sangat-sangat menginsafkan kita. Manusia yang ada sifat kasih sayang, yang terkesan dengan amalan buruk manusia yang lain pun boleh maafkan, apatah lagi Allah yang tidak terkesan sama sekali. Manusia yang terkesan dengan amalan itu boleh maafkan, kalau Allah yang tak terkesan, lebih-lebih lagi boleh maafkan dosa-dosa kita. Tapi ada syarat-syaratnya. Bukan kita ar-raja saja. Oh, jadi kita boleh buat maksiat. Tidak. Buat amal ibadah, banyakkan amal ibadah, banyakkan amal ibadah, seimbangkan al-khauf dan juga ar-raja. Al-khauf dan juga ar-raja tersebut. Iaitu takut kita kepada Allah dan juga pengharapan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dan uh, banyak lagi kisah-kisah yang menceritakan tentang rahmat dan kasih sayang yang kita pun dah kongsikan pada pertemuan-pertemuan yang lepas. Kita kongsikan sedikit sebanyak tentang kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap para sahabat, isteri-isterinya, anak-anaknya. Kita dah ceritakan satu persatu. Dan ada juga cerita yang tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila pergi ke Taif, kan, diserang, ditolak, diejek, dimaki sampai patah giginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah tidak membalas dengan perkara yang jahat. Bahkan telah didatangkan malaikat kata, ya Rasulullah, kalau nak aku hempukkan orang ini. Aku dah hempukkan antara dua gunung ni, aku hempukkan semua mati dalam satu detik. Kau nak tak? Aku boleh. Kalau kau nak, kalau kau izinkan aku buat perkara tersebut. Malaikat nak backup Rasulullah, defend Rasulullah. Tapi kata Rasulullah, tak perlu, tak perlu, tak perlu. Apa doa dari Rasulullah? Bahkan bukan Rasulullah kata tak perlu dan terus pergi. Tidak. Bahkan mendoakan kebaikan untuk mereka. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kau berikanlah hidayah, petunjuk kepada kaum aku ini kerana mereka tidak tahu hakikat perkara tersebut. Ya Allah. Rahmatnya Rasulullah, sayangnya Rasulullah kepada umatnya, sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Masya-Allah. Jadi insya-Allah kita mungkin setakat ini sahaja pengajian kita pada pagi yang mulia ini. Insya-Allah besok kita akan bahaskan dan huraikan lebih lagi, dan mungkin kemungkinan besar besok kita akan masuk kepada ayat seterusnya, iaitu Maliki Yaumiddin, insya-Allah. Dan saya ucapkan jazakumullah khairul jazak kepada para hadirin dan hadirat yang bersama-sama dengan kita pada pagi yang mulia ini. Masya Allah, 53 mata yang memandang, jazakumullah khairul jazak kerana sudi untuk mendengar sedikit perkongsian tadabbur Al-Quranul Karim. Ada juga yang di ruangan Zoom ini 14 orang. Masya Allah, tabarakallah, jazakumullah khairul jazak. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kefahaman dan juga manfaat dan juga faedah agar kita dapat melahirkan
amalan-amalan yang baik insya-Allah pada waktu yang akan datang. Dan juga saya ucapkan jazakumullah khairan jazak kepada para penyumbang. Masya-Allah banyak yang bagi gift sebentar tadi. Saya ucapkan jazakumullah khairan jazak. Hanya Allah saja yang mampu membalasnya kerana setiap daripada sumbangan tersebut akan disalurkan kepada pembangunan Pondok Moden Tahfiz Sa'atud Darain yang mana pada tahun lepas telah berlaku kebakaran, hancurlah asrama pelajar, ofis juga hancur, rumah tetamu, ruang belajar juga, ruang pengajian juga hancur. Maka sekarang ini masih lagi dalam fasa pembangunan, fasa piling. Jadi setiap gift yang diberikan sebentar tadi semuanya akan disalurkan kepada pembangunan Pondok Moden Tahfiz Sa'atud Darain menjadi saham akhirat buat kita. Pada hari akhirat kelak kita lihat di dalam buku amalan kita, oh bila masa pula setiap hari saya qiyamul lail? Saya qiyamul lail pun mungkin setahun sekali pada bulan Ramadan sahaja. Tapi dalam buku amalan setiap hari qiyamul lail. Rupa-rupanya apa? Rupa-rupanya disebabkan dengan sumbangan kita kepada madrasah ataupun pondok ataupun mana-mana sahaja tempat-tempat kebaikan yang mana tempat-tempat itu digunakan untuk qiyamul lail, digunakan untuk majlis ilmu, digunakan untuk apa lagi? Digunakan untuk perkara-perkara kebaikan, maka semua daripada perkara-perkara kebaikan itu akan masuk ke dalam buku amalan kita juga kerana tidaklah terbangunnya bangunan tersebut melainkan dengan sumbangan-sumbangan daripada kita juga. Masya-Allah tabarakallah. Jadi macam biasa kita akan akhiri majlis kita dengan doa khatimul majlis. Bagi yang ada doa ini maka bolehlah baca bersama-sama dan bagi yang tiada doa ini maka bolehlah kita mengaminkan doa ini untuk kita mendapatkan keberkatan apabila kita menghadiri majlis ilmu insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'al qutri untha wa dhakar. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر أستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمين الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع من يا ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد للإله في البدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Alhamdulillah. Untuk rakaman pengajian kita maka saya akan sertakan di okey, saya boleh pergi kepada saya punya profile itu Faris Rosli. Di situ saya ada satu poster, kat situ ada satu link untuk pergi ke ruang rakaman daripada pengajian kita daripada awal lagi insya-Allah ada di situ.